Pada hari ini merupakan satu majlis yang kita adakan untuk meraihkan kejayaan program Larut British Melaya yang telah berlangsung pada tahun lepas daripada 25 hari bulan Disember hingga 31 Disember selama 7 hari di mana 7 program telah dianjurkan secara besar-besaran untuk menarik lebih ramai pelancong khasnya ke kluster pelancongan Taiping Larut Matang. Jadi bersesuaian dengan strategi kerajaan negeri pada hari ini iaitu untuk menganjurkan acara bagi sebagai salah satu cara untuk kita menarik penyertaan bukan sahaja daripada dalam negeri tetapi daripada luar negara. Program pada kali ini membawakan satu kelainan di mana kita telah dapat mengimbau kembali sejarah iaitu sejarah Larut British Melaya di mana kita telah berkongsikan pelbagai acara yang memberi peluang kepada orang ramai untuk datang melihat budaya dan juga sejarah yang telah berlaku khasnya di kawasan tersebut dan di negeri Perak. Acara ini telah berjaya untuk menarik lebih daripada 25,000 orang peserta pengunjung yang telah bersama-sama dan alhamdulillah saya rasa ianya telah membawa pulangan ekonomi khasnya kepada masyarakat tempatan dengan begitu baik sekali. Saya difahamkan peniaga-peniaga kecil yang berkecimpung dalam program ini telah dapat menjana pendapatan tidak kurang daripada 6,000 seorang sehari. Jadi acara ini adalah sangat berketepatan dengan strategi untuk kita menjayakan tahun Lok Perak 2017. Jadi saya di sini mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Zahir selaku adun tempatan dan juga Esko Kerajaan Negeri yang telah membawa program ini bersama-sama dengan Datuk Nur Hilal sebagai satu orang kata program yang boleh membawa satu kelainan dan pembaharuan khasnya kepada sektor pelancongan di kluster Taiping. Bukan saja ianya satu pembaruan di situ tetapi untuk negeri Perak di mana inilah kali pertamanya kita mengadakan satu program berdasarkan yang memberikan peluang untuk kita bersama-sama sejarah pada masa yang lalu. Ini adalah penting dalam kita mengejar pembentukan rakyat dan jati diri sebenarnya sebagai seorang rakyat Malaysia. Jadi saya harapkan gabungan ini bukan saja akan membawa pulangan kepada sektor industri pelancongan tetapi lebih penting dalam kita mengekalkan kebudayaan dan warisan yang sedia ada khasnya kesinambungan untuk generasi muda kita. Pada hari ini juga pada majlis pagaan ini kita juga menyampaikan hadiah untuk beberapa kategori. 3 hadiah telah kita sampaikan iaitu untuk tourism market, fotografi dan juga explorers. Jadi ketiga-tiga event ini membawa orang kata pulangan yang lumayan di mana Johan dapat 5,000 lah. Dan ini juga merupakan insentif untuk kita mendapatkan lebih ramai peserta-peserta yang datang untuk bersama-sama dan menjayakan pertandingan-pertandingan tersebut sebagai acara utama dalam 7 hari penganjuran Larut British Melaya.